Oh, macam style macam slash metal. Suara dia agak unik lah. Dia macam music hard rock, music yang Hai, assalamualaikum. Saya Syahir. Terima kasih kerana menonton video-video react channel Longan Garage. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang terus menyokong kami, terus menonton dan terus memberikan komentar di ruangan komen kami. Okey, kita teruskan dengan lagu react kita. Pada kali ini kita nak review lagu daripada kumpulan Communal, lagu yang bertajuk Komando Badai Api. Lagu ni di request oleh kita punya penonton. Saya tak ada idea langsung berkenaan lagu ni. Saya dengar nama band ni macam unik, jadi saya klik je lah kan, saya nak dengar. Kita tak tahu lagu ni lagu band metal ke band rock ke, tapi kalau tengok daripada tajuk lagu tu macam lagu metal. Jom kita dengar. Metal, tulisan macam ni memang metal. Macam style macam slash metal. Metal yang dia straight forward. Suara dia agak unik lah. Menjadi hantu bagai misteri. Dalam bertapa mempelajari tata di jiwa. Hukum dibakar menjadi debu. Dia macam music hard rock, music yang rock yang berat, rock nak ke arah macam metal sikit. Dia tak nampak lah macam band metal tu kan. Mungkin dekat bagian tu ikut dia macam ada drop in. Kalau dengar macam style kumpulan, saya pernah dengar satu band dekat US kot. Band tu nama dia Ghost. Lebih kurang lah, dia punya riff tu ada macam dia lah, bunyi-bunyi macam
salah satu lagu daripada kumpulan Ghost tu. The rock metal style macam ni okey, cuma saya tak banyak koleksi, saya tak banyak dengar lagu-lagu style macam ni. Saya open untuk mendengar. Terima kasih sebab request. Dari segi musicality tu saya okey lah. Saya suka, cuma tak berapa impress lah. Bagi saya tak rasa keunikan tu. Apa yang best tu saya tak nampak lah, dekat mana dia punya part-part yang berikan punch kepada pendengar, especially saya lah. Ada orang lain mungkin dia suka, it's okay, teruskanlah mendengar. Cuma saya mungkin jenis muzik rock yang macam ni mengambil sedikit masa lah untuk rasa suka tu. Tetapi nak cari part yang best untuk mendengar lagi lagu ni, next time tu mungkin ambil masa jugalah untuk saya enjoy dan menikmati lagu daripada kumpulan Communal ni. Tapi it's okay, terima kasih sebab berikan cadangan pada saya untuk react lagu ni. Overall okay, quality okay, sound yang agak macam mendap-mendap, old school punya sound kan, macam kalau kita dengar bunyi snare yang mendap-mendap tu, which is okay je, best. Sound tu taklah dengar tu macam annoying ke, rasa tak suka tu taklah. Band ni bukanlah saya tak suka, cuma saya tak berapa minat kan, tak jumpa lagi apa yang faktor-faktor atau apa penyumbang untuk saya minat dengan lagu Komando Badai Api. Lagu lain mungkin saya suka sebab saya baru dengar satu lagu. Kalau tengok dekat bahagian description, saya rasa macam band ni band baru kan. Tengok daripada jumlah subscribers pun masih baru lah. Lagu pun masih baru diriliskan pada tahun ni, bulan Mac, 11 Mac 2022, masih baru lagi. So mungkin saya masih belum nampak arts daripada Communal ni macam mana. So mungkin kena dengar lagi 2-3 lagu baru saya dapat tangkap, oh Communal ni punya sound, punya magic dia, oh dekat bahagian ini. So saya tak dapat lagi. Anda boleh tolong request lagi kepada saya, tolong cadangkan kepada saya lagu-lagu daripada Communal. Mungkin saya boleh dengar lagi 2-3 lagu untuk faham arts daripada Communal. Ok, itu saja. Terima kasih kepada anda yang belum subscribe, boleh klik butang subscribe dan aktifkan loceng supaya anda tidak terlepas video-video terbaru daripada kami. Ok, jumpa lagi di video yang seterusnya. Terima kasih.